Memasuki hari kedua perbicaraan dua suspek wanita yang menghadapi pertuduhan kes bunuh Kim Chol atau Kim Jong Nam di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Jadi untuk mengetahui perkembangan di sana, kita bersama wartawan Dian Fatihah di lokasi. Silakan Dian. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri langsung dari Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor, di mana prosiding hari kedua perbicaraan kes kematian Kim Jong Nam bermula pukul 9.10 minit pagi tadi. Dan perbicaraan hari ini didengar oleh Hakim Dato' Azmi Arifin dengan pasukan pendakwaan diketuai Pengarah Pendakwaan Negeri Selangor Muhammad Iskandar Ahmad dan dibantu Ketua Unit Bahagian Bicara dan Rayuan Jabatan Peguam Negara Wan Syahrudin Wan Ladin serta empat timbalan pendakwa raya yang lain. Tertuduh warga Indonesia Siti Aisyah diwakili Peguam Gui Sun Sing, manakala Duan Ti Huang dari Vietnam diwakili Peguam Hisham Teh Pok Tek yang masing-masing turut dibantu oleh empat peguam yang lain tiba di Mahkamah Tinggi Shah Alam pada jam 7.50 pagi tadi. Dan kedua-dua tertuduh memasuki bilik Mahkamah Jenayah Tinggi 1 dan dengan kedua-dua tertuduh diwakili peguam masing-masing. Perbicaraan dimulakan dengan mengambil keterangan saksi keempat pada hari ini, seorang doktor dari klinik KLI2 iaitu Dr. Nik Muhammad Azrul Arif Raja Azlan. Dan ianya diikuti saksi kelima, seorang pakar patologi kimia Jabatan Patologi Hospital Kuala Lumpur HKL, Dr. Nur Ashikin Osman, yang mana saksi merupakan pakar yang menerima sampel ataupun contoh untuk dibuat uji kaji dan interpretasi daripada uji kaji yang tersebut. Semalam keterangan empat orang saksi telah diambil, iaitu seorang kakitangan KLIA, pegawai polis, pembantu perubatan ataupun jururawat dan doktor KLIA, doktor di klinik di KLIA2. Dan pihak pendakwaan sebelum ini memaklumkan mahkamah bahawa pihaknya dijangka memanggil antara 30 hingga 40 orang saksi termasuk pakar racun tempatan kerana kematian Kim Jong Nam dikenal pasti berpunca disebabkan racun. Saksi-saksi juga akan dipanggil mengikut kronologi kejadian. Pertuduhan ke atas mereka dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika disabit kesalahan. Selain keterangan langsung saksi-saksi, kira-kira 24 buah rakaman kamera lita tertutup CCTV juga akan ditayangkan di mahkamah sepanjang perbicaraan ini. Jadi, untuk itu, sekian dulu perkembangan dari Mahkamah Tinggi Shah Alam. Kita kembali bersama rakan penyampai untuk berita selanjutnya. Silakan. Baik, terima kasih Dian Fatihah.